like, share, subscribe untuk menangkap penjenayah tersebut. Beri. We got him. Sedia untuk menyerbu. Mari, semua buah ada. Apple, anggur, strawberry, dragon fruit, delima, kelapa, kepala kau pun semua ada kat sini. Bang, manis tak buah orange kat sini? Yelah bang, buah kat sini semua manis-manis. Dijamin makan sekali, diabetes berkali-kali. Ya ke? Tak cayalah. Okey, kalau tak caya, saya bagi abang rasa satu. Nah. Nom. Bang, rasa buah rambutan pula bang. Boleh, tak ada masalah. Nah. Nom. Betul lah manis lah bang. Kan? Cuba yang anggur pula bang. Okey, nah rasa. Nom. Nom. Bang, citrai rasa yang durian tu bang. Bagi yang Musang King lah. Oi, kau nak beli ke tak nak? Semua buah kau nak rasa, bankrupt lah aku. Siapalah marah-marah customer. Tak jadilah saya beli. Sorry bang, sorry.